Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dapat bersama pada malam ini. InsyaAllah pada malam ini kita akan bincang bab 97. Bab 97 iaitu babul mashi alal khuffain fi safari. Bab menyapu di atas dua khuf ketika musafir. Ini tajuk khusus, menyapu dua khuf fi safari ketika bermusafir. Imam Nasa'i telah menyebutkan hadis di bawah bab ini sebagai menyatakan bahawa menyapu khuf ini termasuk dalam syariat. Sama ada ketika hadir, yakni tidak musafir, dan juga ketika musafir. Daripada tajuk ini juga pensyarah kitab Sunan Nasa'i ini menyebutkan bahawa hadis-hadis sebelum ini yang telah disebut oleh Imam Nasa'i, disusun oleh Imam Nasa'i berkenaan dengan sapu khuf, itu sebagai isyarat kepada memakai khuf dan menyapu khuf ketika tidak musafir. Jadi dalam hadis ini secara khusus terdapat syariat berdasar pada hadis bahawa sapu khuf itu juga ada disyariatkan ketika musafir dan lebih ditekankan lagi ketika musafir itu. Hadis yang ke-125 mungkin berbeza situ berapa dah hadis. Betul betul, 125. Hadis yang ke-125. Wa bi qala akhbarana Muhammad bin Mansur قال حدثنا سفيان قال سمعت إسماعيل ابن محمد بن سعد قال سمعت حمزة بن المغيرة ابن شعبة يحدث عن أبيه قال كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر فقال تخلف يا مغيرة وامضوا أيها الناس فتخلفت ومعي إداوة من ماء ومضى الناس فذهب رسول الله صلى الله عليه وسلم لحاجته فلما رجع ذهبت أصب عليه وعليه جبة رومية ضيقة الكمين فأراد أن يخرج يده منها فضاقت عليه فأخرج يده من تحت الجبة فغسل وجهه ويديه ومسح برأسه ومسح على خفيه. Imam Nasa'i dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada ayah dia, iaitu Mughirah bin Syu'bah, ayah kepada Hamzah ni lah. Jadi kata Ismail, dia kata saya dengan Hamzah bin Mughirah bin Syu'bah, dia meriwayatkan hadis ini daripada ayah dia, yakni Al-Mughirah bin Syu'bah, itulah ayah dia ni, ayah Hamzah itu. Jadi kata Mughirah, pernah saya bersama Nabi SAW dalam satu musafir. Lalu Nabi SAW bersabda, takhallaf ya Mughirah, ke belakang wahai Mughirah, lambatkanlah perjalanan engkau wahai Mughirah. Itu makna takhallaf. Takhallaf ni maknanya ke belakanglah, maksudnya takhallaf makna ke belakanglah ya Mughirah. Wamdu ayyuhan nas, orang ramai pergilah. Wamdu, wahai orang ramai, umdu, pergilah kamu. Ini dalam perjalanan ni, dalam perjalanan ketika satu musafir, ya. Baik.
Fatakhallaftu, dan saya pun ke belakang lah. Saya pun ke belakang, dan bersama saya ke belakang ni maksudnya beliau beliau keluar daripada kumpulan umat Islam yang dalam musafir itu, dia bersama Rasulullah. Di mana fatakhallaftu wa ma'i idawatun mimma, bersama saya ada sebekas air. Orang ramai meneruskan perjalanan, orang ramai berlalu pergi. Maka Rasulullah SAW telah pergi ke satu tempat untuk qada hajat, itu maksudnya. Falamma raja'at, apabila Nabi kembali daripada qada hajat dia itu, maknanya Mughirah ni dia tidak jauh lah daripada Nabi. Saya pun pergi. Zahabtu asubbu, saya gini, zahabtu asubbu ni mana saya pergi dekat Nabi, lalu saya mencurahkan air itu untuk Nabi. Ala tu dengan mana li, untuk Nabi. Untuk Nabi ambil wuduk lah. Wa alaihi jubbah, pada waktu itu Nabi memakai jubbah. Setengah ulama sebut sebenarnya ini dalam peperangan ini, ketika pulang daripada peperangan. Pada waktu Nabi memakai jubbah Rum, jubbah buatan Rum, yang mana ni kita panggil apa ni, lengan ni, baju ni dia sempit sesuai dengan peperangan lah. Kalau peperangan tak sesuai lah baju besar begini. Kalau kata gebah-gebah nak mengguna pedang, mana boleh dia kena itulah, kemah lah. Jadi jubbah itu, jubbah Rum yang sempit ni, lengan baju ni sempit. Maka Nabi hendak mengeluarkan tangannya daripada jubbah itu, fadaqat alaih, Nabi mengalami kesukaran. Nabi mengalami kesukaran untuk berbuat demikian. Lalu Nabi fa'akhraja yadahu, lalu Nabi mengeluarkan tangannya daripada bawah jubah. Ni kita jumpa dah hadis sebelum ni. Nabi buat macam ni. Nabi buat macam ni. Nabi tarik ni jubah, jadi Nabi keluar ke bawah ni. Jadi Nabi tidak tanggal ke jubah tu. Jadi tangan Nabi ni, Nabi air gini, Nabi keluar ke. Jadi Nabi angkat jubah ni, Nabi letak di bahagian tengkuk ni ke belakang lah. Ke belakang. Jadi Nabi boleh ambil ni. Sebab nak sising gini payah. Kalau kita ni boleh, sebab besar, so pakai atas ni boleh lagi. Jadi nak buat gitu tu payah. Jadi kita boleh bayarkan jubah Nabi mungkin kain dia tebal kerana sesuai dengan peperangan itu. Lalu bila Nabi berbuat demikian, Nabi telah membasuh wajahnya. Nabi basuh muka lah, dan basuh kedua belah tangannya. Dan Nabi telah menyapu kepalanya, dan Nabi telah menyapu di atas khufnya, dua khufai, mana dua khufnya, mana Nabi tidak tanggalkan dia punya khuf dia tu. Khuf di sinilah hadirat dalam musafir ni. Khuf ini ada setengah ulama sebut khuf yang dipakai mana khuf yang diperbuat daripada kulit, yang mana kulit tu nipis lah, dia boleh pakai sebagai stocking. Mana dia pakai kasut, dia tidak pakai khuf itu pergi ke mana-mana. Ada setengah ulama kata, kita akan bincang selepas ni, mana khuf ini sendiri seperti kasut dah. Sifat dia tu menutupi buku lali dan sebagainya. Dan semasa pakai tu, pakai dalam keadaan dia mengambil wuduk dengan cara basuh kaki. Wuduk tu dalam bentuk basuh kaki, seperti yang kita bincang sebelum ini. Jadi dalam hadis ini disebut sebagai hadis fi'li, hadis yang mana Nabi praktikkan cara, bukan Nabi sebut, Nabi buat. Hadis dalam bentuk praktikal, hadis dalam bentuk praktikal, hadis fi'li. Jelas Nabi menyapu dua khuf. Jadi hadis ni seperti yang kita bincang sebelum ni, oleh kerana kita bincang dah sebelum ni, hadis ni kita tak perlu bincang lah. Hadis ni jelas bahawa menyapu khuf tu adalah syariat lah. Jadi hadis ini mengikut ulama lah yang buat kajian tentang hadis ini, dia kata hadis ini sahih lah. Hadis ini asal dia muttafaq alaih, tetapi yang dikatakan muttafaq alaih, yang di Bukhari Muslim riwayat secara bersama lah kira-kiranya, bukan daripada Mughirah, riwayat Urwah bin Mughirah, bukan riwayat Hamzah bin Mughirah.
Maknanya Mughirah bin Syu'bah ni ada anak dia yang nama Hamzah dan anak dia yang bernama Urwah. Tetapi yang dikatakan muttafaq alaih bukan riwayat daripada Hamzah, riwayat daripada Urwah bin Al-Mughirah bin Syu'bah itu. Itu. Jadi kalau riwayat Hamzah, ni dalam Muslim saja. Riwayat daripada Hamzah bin Mughirah bin Syu'bah dalam kitab Muslim saja. Yang dikatakan muttafaqun alaih dalam Bukhari ada, dalam Muslim ada, itu riwayat daripada Urwah bin Al-Mughirah bin Syu'bah. Jadi hukum mana pun hadis ni sahih. Gitu. Baik, seterusnya. Al-masu 'ala al-jawrabain wan na'lain. Situ dia buat bab 98 tak? Sini kalau dalam kitab ni dia tidak buat bab, dia tidak letak bab itu. Dia tidak letak nombor bab itu. Apa sebab? Al-masu 'ala al-jawrabain wan na'lain, sapu di atas 2 stokin dan 2 kasut. Ni. Jadi ada setengah ulama sebut, dia kata setengah-setengah ulama dia meragui bab ini termasuk dalam Al-Mujtabah. Jadi setengah-setengah pensyarah Nasai ni dia kata ni sebenarnya tak ada dalam kitab Al-Mujtabah tu. Dia ragu lah, setengah kata ada. Dia sebut begitulah. Tak apalah, kita ambil hak umum, kata ni ada dalam Nasai. Menyapu 2 stokin dan 2 kasut. Nak lain tu kasut kan? Jadi Imam Nasai ini secara ihtiyat bagi ulama yang mengatakan bahawa dia ragu bahawa tajuk ni ada dalam Muslim, tetapi dia tetap syarah juga. Setengah-setengah ulama yang ragu pun dia syarah juga atas dasar kok kita silap. Sebenarnya ada bimbang takut belakang atas dasar ihtiyat, maka syarah jugalah dia tu. Begitu. Baik, tak apalah. Berdasarkan kepada bab ini dan hadis yang dikemukakan oleh Imam Nasai, menunjukkan bahawa ada disyariatkan menyapu di atas 2 stokin, atas stokin dan kasut itu. 2 stokin 2 kasut. Mana stokin dengan kasut lah. Muka 2 kaki kan 2 stokin dan 2 kasut. Begitu. Jadi di sini dia ada buat huraian apa maksud jawrab, apa maksud na'lain. Ni kita tak perlu bincang lah. Stokin ni seperti yang kita faham tu lah, dibuat daripada dia. Stokin ni kalau kita baca dalam syarah ni lah, ahli lughah, ahli bahasa Arab, di atas stokin dimaksudkan di sini maknanya fungsi dia seperti khuf juga, cuma khuf dibuat daripada kulit, stokin dibuat daripada benang. Itu satu pandangnya lah. Kita depan ni kita akan tengok pandang Imam Malik macam mana. Dia berbeza tu pula. Khuf tu apa maksud sebenarnya? Apakah khuf ni hanya mesti daripada kulit saja atau macam mana? Mengikut ahli bahasa Arab. Kerana khuf ni dia bahasa Arab. Jadi mengikut ahli bahasa Arab macam mana? Imam Malik misalnya, dia ada takrif dia yang tersendiri. Kita akan tengok selepas ni lah. Cuma umumnya bila sebut stokin, maka dia diperbuat daripada benang. Kasut pun macam-macam lah kasut. Ada daripada kulit, ada daripada kain. Dan bila disebut stokin dengan kasut, mana stokin ni dipakai di dalam kasut, mana kasut tu di luar. Biar kita jelas tu dulu. Kalau dia tak sebut pun tak apa, tetapi nak ayat ni sebab dia nak bincang lepas ni biar jelas tu. Mana ada orang pakai stokin kat luar, kasut kat dalam. Kalau pakai begitu tak tahulah. Ngaji pekoh tinggi ketemu lah kau pakai stokin kat luar. Tu tak ayat pun tak apa, tapi dia perlu waktu tu untuk perbincangan akhirat, perbincangan selepas ni. Baik. Cuba kita tengok hadis. Jadi hadis ni, wa bi qala akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala hadatsana Waqi' qala anba'ana Sufyan an Anas an Abi Qais an Huzail bin Shurahbil an al-Mughirah bin Syu'bah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masaha 'ala al-jawrabain wan na'lain. Qala Abu Abdurrahman ما نعلم أحدا تابع أبا قيس على هذه الرواية والصحيح عن المغيرة أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين. Imam Nasai dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Mughirah bin Syu'bah bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sapu di atas 2 stokin dan 2 kasut.
Kata Abu Abdurrahman, saya tidak tahu ada sesiapa. Saya terjemah begitu mudah. Saya tidak tahu ahad dan mana ada sesiapa yang menjadi tabi' kepada Abu Qais dalam riwayat ini, yang menjadi penyokong kepada Abu Qais dalam riwayat ini. Maknanya riwayat yang menyebutkan Nabi sapu di atas dua stokin dan na'lain ini, berdasarkan kepada kenyataan ini riwayat munfarid daripada Abi Qais, daripada Abi Qais. Dia saja riwayat ni. Gitulah maksud dia nya. Walaupun ada perbincangan. Was sahih, kata Imam Nasai, yang betulnya, yang sebetulnya, kalau riwayat daripada Mughirah bin Syu'bah anna Nabi sallallahu alaihi wasallam masaha al-khuffain, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyapu dua khuf, itu hak riwayat sahih. Secara umumnya ulama menyebutkan kenapa Imam Nasai dia kemuka ke riwayat ni, kemudian dia sebut pula hak betulnya Mughirah hak sahih. Dia riwayat bahawa Nabi sapu dua khuf. Jadi ini sebagai isyarat kepada Imam Nasai bahawa hadis ini dhaif. Mengikut pensyarah Sunan Nasai. Sebab Imam Nasai sendiri kata hak sahih, hak sebetulnya hak Mughirah riwayat adalah sapu dua khuf, bukan sapu dua stokin dan dua kasut. Gitu dulu kedudukan dia. Baik. Cuba kita tengok, bagi yang ada kitab ni, cuba buka muka surat 199. 199. Ini kitab ni kitab asyarah dia lah ni. Baik, bagaimana kedudukan hadis ni? Terlebih dahulu, bagaimana kedudukan hadis ni? Kali Imam Nasai sendiri pun kata dhaif. Imam Tirmizi Imam Tirmizi kata hadis ni sahih, Imam Nasai kata dhaif, Imam Tirmizi kata sahih. Kalau dalam Sunan Tirmizi tu dia sebut, dia kata hak ni hasan sahih. Hasan sahih. Begitu juga adalah ulama lain sebut gitu juga. Tetapi jumhur, ramai ulama, majoriti ulama mengatakan hadis ini dhaif. Majoriti ulama mengatakan hadis ini dhaif, termasuk Imam Nasai sendiri, Imam Abu Daud. Dan perbincangannya kita akan tengok selepas ni lah. Baik, muka surat sebelah tu, masalah ar-rabi'ah, al-mas'alatul rabi'ah, perbincangan yang keempat. Ahli hadis telah berkhilaf dalam mentashihkan hadis ini, iaitu hadis Abi Qais al-Audi ni, yang dia riwayatkan daripada Huzail bin Shurahbil daripada Mughirah bin Syu'bah. Ulama berselisih pendapat kepada dua pendapat. Pendapat pertama mengatakan hadis ini sahih. Antara yang berpendapat demikian adalah Imam At-Tirmizi dalam kitab Jami' dia, di mana beliau menyebutkan hadis ini hasan sahih. Dan begitu juga Ibnu Daqiqil Id cenderung untuk berpendapat seperti ini juga. Dia pun cenderung untuk mengatakan sahih juga. Begitulah Allamah Ahmad Syakir, Muhaddis Al-Albani pun kata sahih juga lagi. Begitu kan. Baik. Pendapat kedua, dan inilah pendapat yang ramai lah kira-kira, jumhur ulama, pendapat jumhur yang mengatakan dhaif. Antara yang berpendapat gini saatnya sebut Imam Nasai sendiri pun kata gitu juga. Jadi kata Hafiz Zainai dalam Nasbur Rayah, begitu juga dalam kitab Sunan Abi Daud, Imam Abu Daud sebut bahawa Abdurrahman bin Al-Mahdi tidak meriwayatkan hadis ini, kerana yang ma'ruf daripada Mughirah bahawa Nabi SAW sapu di atas dua khuf. Dia riwayat ma'ruf daripada Mughirah bin Syu'bah ni, Nabi sapu khuf, bukan sapu stocking, dua stocking, bukan sapu kasut, tidak. Begitulah kira-kiranya. Baik. Tapi riwayat Abu Musa al-Asy'ari juga daripada Nabi, dia sebut bahawa Nabi telah sapu di atas dua stocking. Tetapi hadis ni hadis tidak muttasil, terputus sanad dia, tidak kuatlah. Begitu juga kata Imam Abu Daud, Sayyidina Ali bin Abi Talib, ibnu Abu Mas'ud, Bara' bin Azib, barangkali tersilap tu Ibnu Mas'ud lah tu, Anas bin Malik, Abu Umamah, Sahal bin Sa'ad, Amr bin Hurais,
Begitu ada juga diriwayatkan Umar bin Al-Khattab dan Ibnu Abbas yang sebut bahawa mereka melakukan sapu di atas token dan kasut ni. Tu sebagai ganti kepada khuf itu. Ada juga gitu. Bahkan kalau kita tengok ada dalam kenyataan lain lebih ramai lagi sahabat sehingga 13 orang. 13 orang boleh dinukilkan sahabat pakai sapu atas token. Maknanya kalau nak pakai stokin, nak pakai kasut, kena ada air semaya yang basuh kaki, dalam bentuk basuh kaki. Tak boleh air semaya hak tayamum, tak boleh. Kena hak basuh kaki tu. Lepas tu bila pakai stokin kasut boleh lah, sebab ni amalan sahabat baik. Gitu disebut. Cuma di sini saya nak sebut sedikit lah, tidak nak bincang secara panjang lebar, sebab ni panjang dia bincang ni. Cumanya gini, secara ringkas. Jadi hadis ni ada ulama pertikaian. Sebab panjang ni hadirat kalau nak baca ni malam ni 3 malam pun tak habis ni kalau nak baca ni. Dia mari banyak ni. Cuma saya bacalah semuanya. Cuma saya simpulkan begini. Baik. Berkenaan dengan sapu stocking, khuf tu jelas lah khuf tu. Berkenaan dengan sapu stocking ataupun kasut, ataupun sekali pakai stocking dengan pakai kasut, bila sapu stocking tu sekali dengan kasut lalu tak pecah-pecah. Sebenarnya ni khilaf lah. Kerana hadis ni khilaf. Ada yang kata hadis ni dhaif, maka dia tak terima pakar lah tu. Ada yang kata hadis ni sahih, maka dia terima pakar tu. Baik. Tapi dalam mazhab Syafi'i kita terima sebenarnya. Terima. Baik. Isu sekarangnya, apakah betul hadis ni sani saja hadis? Tu dia bincang panjang tu. Banyak lagi hadis lain yang tidak daripada Abi Qais ini. Kerana riwayat Abi Qais inilah yang dipertikaikannya. Sebab Abu Qais ni, sebab Mughirah bin Syu'bah dalam riwayat lain yang sahih yang ulama terima hak tidak daripada Abi Qais. Dalam sanad hak riwayat Mughirah bin Syu'bah sahabat Nabi, dia sebut bahawa Nabi sapu khuf, tidak sebut jawrabain dengan na'lain. Hak tu tak ada Abi Qais. Hak tu memang sebut sapu khuf. Jadi maknanya sini walaupun daripada Mughirah bin Syu'bah juga, tetapi Abi Qais tu ada. Jadi dia ni kira-kiranya bertunggala, tafarruq perawi lah. Betul kalau begitu? Dalam ni dia bincang lah. Dia kata tidak, banyak lagi riwayat lain selain pada ni. Sebab itulah setengah ulama kata kita terima hadis ni kerana dia banyak sokongnya hadis lain. Bahkan ulama buktikan yang mengamalkan sapu di atas stocking, kasut dan sebagainya 13 orang sahabat. Saya nak baca sini 13 orang. Mana 13 orang tu yang disebutkan baca ni buat gitu Hanya ni dia bincang ni. Sini. Sini. Ni kalau ada kitab ni buka muka surat 176. Muka surat 176. Ada setengah ulama menyebutkan bahawa semua perawi meriwayatkan bahawa Nabi sapu di atas 2 khuf, bukan stocking dan bukan kasut. Kecuali Abi Qais, ada ulama kata begitu. Okey. Ibnu Munzir kata sebenarnya diriwayatkan sapu di atas stocking, 2 stocking, tidak khuf lah. Stocking yang dimaksudkan di sini mengikut ulamanya dia diperbuat daripada kain, daripada benang. Baiklah saya sebut lalu. Kalau mengikut Imam Malik Malik lah. Dia kata, saya tak ingat mana panjang tu ni, tanda dah ni. Dia kata sebenarnya khuf ni khuf ni sebenarnya tidak semestinya daripada kulit. Ada kenyataan begitu. Mana tanda ni? Dia bahas pula khuf tu sebenarnya mesti ke daripada kulit dari segi bahasa Arab. Dia buat mari kenyataan banyak pula sini hadirat. Ni apa ni? Sini buka muka surat ni tengah 180. Muka surat 180. Biarlah mana tak ada kitab tu dengar begitu lah. Bukan Malik, sila Anas bin Malik, sahabat sendiri. Perenggan yang kedua, wa Anas bin Malik sahabiyyun min ahli lughah. Anas bin Malik seorang sahabat, dan dia ni dianggap sebagai ahli bahasa Arab. Dia ni sahabat Nabi, khadam Rasulullah. Dia menyebutkan bahawa makna khuf itu sebenarnya
kalau dalam kitab ni kata qabla dukhulil ujmah wal ikhtilaful alsinah, sebelum kita duk bincang secara pandangan orang-orang yang tidak orang Arab sendiri, duk bercampur bau dengan bahasa-bahasa, kita nak tengok khuf sendiri tu dia bahasa Arab. Jadi bagaimana orang Arab sendiri, sahabat pula tu yang dianggap sebagai ahli bahasa di kalangan sahabat, Anas bin Malik. Fahuwa yubayyinu, Anas bin Malik memperjelaskan anna ma'na al-khuffa a'ammu min an yakuna min al-jildi wahdih. Sesungguhnya makna khuf itu dia lebih umum daripada yang diperbuat daripada kulit sahaja. Yang kata khuf itu diperbuat daripada kulit sahaja tak betul sebenarnya dari segi bahasa Arab. Dia lebih umum daripada itu lagi. Bahkan yang dikatakan khuf itu, kata Anas bin Malik, ia merangkumi setiap apa yang menutupi kaki dan menegah sampah air kepada kaki. Lantaran itu khuf itu yang kebanyakannya adalah daripada kulit. Memang tidak dinafikan, tapi aghlab, kebanyakan. Maka Anas bin Malik memperjelaskan bahawa kebanyakan ini bukan membataskan khuf mesti daripada kulit. Bila sebut kebanyakan, tidak bermaksud mesti kulit semata-mata khuf itu. Tidak. Ni kita kena tahulah, sebab kita nak bincang ni. Ni mengikut ahli bahasa di kalangan sahabat Anas bin Malik. Jadi hilanglah kekeliruan kalau seseorang itu hanya mentarikh khuf ni mesti daripada kulit sahaja. Tidak ada dalil tu. Tidak ada dalil, sedikit pun tidak ada dalil. Jadi mengikut Anas bin Malik, dan inilah sebenarnya kalau dalam kitab ni sebut sebenarnya pendapat Anas dah lebih kuatnya, sebab dia sahabat, lepas tu dia pun ahli bahasa dia ni. Dia kata maknanya khuf ni boleh juga kalau tidak kulit pun, kain kau misalnya, boleh juga. Bahkan dalam riwayat ada sahabat-sahabat Nabi pakai stokin nipis tapi sapu di atas stokin sahabat. Ni mana 13 orang sahabat. Ni buku undur semula muka surat 176 tu. Aku nak undur pula. Undur kan. Ada setengah ulama menyebutkan bahawa 9 orang sahabat Nabi yang mengamalkan menyapu di atas 2 stokin sebagai ganti pada khuf. Sahabat sendiri, ramai sahabat. Bukan seorang dua, 9 orang. Dia sebut 9 Ali, Saidina Ali. Ali ni sebenarnya dah mana-mana pun sebut dia amal lagi sapu khuf. Sini jawrab ni. Tu kata kita tanya Syiah tu, mana tu email dia mahu besar sekali ni kata sapu khuf. Sebab Syiah dia kata khuf ni sebenarnya bid'ah. Syiah dia tak terima langsung sapu khuf ni bid'ah. Mana tu email dia di Saidina Ali buat kenyataan. Kalau agama ni asah pada akal fikir dia, taklah sahabatlah kita sapu khuf di atas kuah kaki. Dia tahu kuah kaki. Sapu khuf ni ke atas ni. Sapu khuf bukan sini, bukan bawah. Kalau nak kira bawah lah, kalau guna akar muka khuf ni kan muka tapak bawah tu kau sepatutnya situ lah nak sapunya. Nak sapu tu biar tertangga dia punya debu-debu kalau ada pasir-pasir. Tapi sapu ke atas. Apa tu? Sebab dia agama ni dia tak boleh guna akar bab ibadat. Dia kena tengok Nabi buat lagu mana. Kalau guna akar rasa. Kalau kata apa-apanya tu lah sepatutnya sapu. Muka molek ke molek sapu bawah. Dia muka molek sapu bawah. Apa sapu atas? Tak boleh. Sebab sini dia kena pakai Nabi, tak boleh pakai semata-mata perasaan, tak boleh. 9 orang sebut. Ali, Ammar, Abi Mas'ud, Abu Mas'ud tadilah, Abi Mas'ud ni lain, Al-Ansari ni lain ni, silap tadi. Abu Mas'ud betul. Anas Ibnu Umar, Bara, Bilal, Abdullah bin Abi Aufa, Sahal bin Sa'ad. Imam Abu Daud tambah lagi 4 orang daripada 9. Amr bin Hurais, Sayyidina Umar sendiri, Ibnu Abbas. Abu Umamah dia tambah daripada 9. Tidak, Abu Umamah, Amr bin Hurais, Sayyidina Umar sendiri dan Ibnu Abbas. Campur semua jadi 13 orang. Saya berat-berat saja ni. Kata Imam Abu Daud lah. Gitu. Cuba tengok lagi bawah tu. Saya nak baca sini. Ni sebab ni keterangan dia. Wal umdah fil jawazi ala haula radhiyallahu anhum la ala hadithi Abi Qais. Jadi tonggak kita dalam kita nak berpegang keharusan menyapu 2 stokin dan menyapu kasut, kita kena pegang kepada amalan sahabat ni, bukan kita pegang hadis Abi Qais ni. Kita tidak pegang hadis ni, hadis Abi Qais. Sebab apa kita pegang sahabat?
Kerana orang yang mengatakan tidak boleh, tidak harus menyapu di atas stokin, dua stokin dan kasut pun mutanaqidun. Mereka pun tidak istiqamah dalam kenyataan hadis, dalam riwayat mereka. Mutanaqidun ni mereka pun saling bercanggah sama mereka. Sebab ada menyebutkan bahawa hadis Abi Qais yang menyebutkan sapu kaki, sapu stokin dan sebagainya, hadis ni ziyadah, tambah perawi. Tambah perawi. Jadi ulama kata, kalau tambah perawi, siapa dia perawi yang tambah tu? Abi Qais. Abi Qais ni siqah. Abi Qais ni siqah. Tambah perawi siqah ni makbulah. Kalau nak kira kaedah pun, bila perawi tu siqah, ada berlaku tambah daripada dia, maka dia anggap makbulah lah, diterima. Ziyadah siqah makbulah, itu kaedah. Dia kalau nak jawab lah, dia kata kalau nak jawab gitulah, tapi tak perlu dah sebab sahabat 13 orang padan tu. Jadi apa maksudnya hadirat? Saya mengajar Bulughul Maram di Shah Alam, mengajar bawa pejabat lah. Dia kata boleh lah ustaz, kalau begitu kita pergi pejabat dah, kita pecah kasut dah mana. Kalau kita nak ambil asmai tak payah pecah stocking. Kata boleh. Senang molek dia kata. Senang. Kata memang boleh. Tapi syaratnya kena sepakhuran ni. Masa pakai kena ada ismaya, dah dia kena basuh kaki ismaya ada tu. Gitu syarat ulama. Memang boleh. Kelanggar dah. Enggak stocking, dia nak pakai semua. Hijau. Misalnya. Lepas tu muka dalam tu pun ada dia bincang juga dalam kitab, dalam syarah Bulughul Maram tu. Lepas tu kita akan tengok selepas ni. Boleh ke seseorang tu pakai stocking, lepas tu dia pakai kasut pula? Boleh ke masa dia nak ambil asma itu dia sapu atas sekali, di stocking sekali dengan kasut, engkau sapu ke bahagian atas ya. Dia bahan letak atas kasut lalu. Kena kasut dah kena sekali dengan stocking. Dua-dua dia. Boleh ke tidak? Ada ulama kata boleh. Boleh. Ramai juga yang kata boleh. Sebab dia kata hak tu sebenarnya hak tula tu dia kira tu. Dia panggil jawrabul muna'alim, stocking berserta kasut. Ada ke dia kata gitu? Hak ni dah hadirat sebab askar dia buat hak ni lah. Askar dia buat polis ke kadang-kadang ni kelonggaran syariat dia. Kelonggaran syariat. Jadi kalau kita tak siwak tak apa-apa, semua ni dia kata harus je. Aku tak kata tak boleh tak usah buat. Bukan wajib harus. Jadi kalau kita terima pendapat ni, mana ada pendapat. Baik. Cuba tengok seterusnya. Ni secara dalil, secara logik lah. Baik. Cuba bayangkan. Cuba bayangkan. Saya kalau nak baca semua panjang, kena baca diri ni. Saya baca pun lama juga dah habis ni. Dia gini. Baik, katakanlah dia faham. Ni cara perbincangan ulama ni. Katakanlah kita tak boleh terima lah kata sapu atas stocking dengan kasut ni. Bapa tak boleh terima? Kerana hadis dia tak kuat. Hadis mana tak kuat? Hadis Abi Qais. Hak tu sah ke hadisnya? Ada lagi sahabat baik. Maknanya khilaf lah. Hukum mana kita tak khilaf. Ada kata mana kata. Jadi kita nak ambil ihtiyat lah, cuma tak sih. Tak ada ke hak lain khilaf? Ada lagi hak lain khilaf lebih rendah daripada hak ni. Ulama terima. Kalau setiap kali khilaf kat tak sih terima, tak sih kat banyak benar lah kena tolak ya. Jadi mana boleh. Tapi hak ni sebenarnya kalau nak tengok pada amalan sahabat sehingga dikatakan 13 orang ni kuat ni. Kuat tu. Bila sahabat ni buat, maknanya hak tu jadi hadis juga tu. Bila sahabat buat. Gitulah. Sini dia buat. Cuba tengok muka surat 177. Mana ada kitab kan? Cuma sebelum itu, dalam perbincangan ini disebut juga. Baik. Sebenarnya tidak bercanggah pun. Ni takwil ulama ni. Baik, Mughirah bin Syu'bah ketika dia ada riwayat kata sapu khuf, Nabi sapu khuf. Sebab baik, Nabi ni hidup 23 tahun. Sebab tu ramai juga ulama kata riwayat ni sendiri, riwayat Mughirah bin Syu'bah sendiri, riwayat ni waqi'atun. Satu kes. Hak sebut pakai stok itu waqi'atun ukhra. Satu kes lain, isu lain. Sebab kita kata ada Nabi pakai sokok. Ada orang tanya, boleh kau pakai sokok? Nabi tak pakai sokok. Tak, Nabi pakai sokok Parsi. Sokok Parsi ni hadrat lebih hilir lagi, dia ada ekor panjang ni. Sokok kah kekos penting itu.
Dia tak ayat tinggi tapi tinggi lah, saya terkejut. Dia memang tinggi. Nabi pakai. Jadi boleh nak pakai sokor? Boleh. Lepas tu ada ketika Nabi pakai sup, satu sup. Ada? Maknanya kalau kita pakai sup Melayu tu sebenarnya, kau nak kira, kau nak itu, ikut Nabi lagi tu. Ikut Nabi lagi tu. Sebab itulah hadirat luah agama ni kalau dalam bab pakaian ni. Luah. Hak ni pun ada ketikanya Nabi sapu di atas kaki. Sebab Nabi bukan pakai khuf sama. Ni kih yang disebut oleh Mughirah bin Syu'bah. Ni kata setengah-setengah ulama dalam syarah kitab ni lah. Saya pun tidak nak baca. Itu nak saya terjemuh lah. Dalam bentuk huraya. Maknanya kih ni berlaku. Fahadhi waqi'atun wahadhi wa. Ini kih lain. Ni kih lain. Muka surat 177 tu buat tu kan. Gitu. Baik. Walau bagaimanapun, kalau kita tengok dalam kih lain. Misalnya. Cuba tengok perenggan kedua akhir. Wa azidu ala dhalik. Ini pandangan daripada Ibnul Qayyim membuat satu perbincangan. Wa azidu ala dhalik, saya tambah lagi lah di atas perbincangan, kata dia, annal ulama jama'u bainal ahadith allati sahhat fi sifati salati fil kusuf ala awjuhim muta'addidah bi anna hadha al-ikhtilaf waqa'i'u la ikhtilaf riwayatin. Sesungguhnya para ulama telah mengumpulkan di antara hadis-hadis yang sah tentang sifat salat gerhana ni, dalam bentuk yang pelbagai cara salat itu. Hadisnya banyak. Sebenarnya khilaf ini berlaku dalam banyak kes, bukan satu kes. Ni Nabi buat gimana? Jadi boleh berlaku nak buat macam mana? Boleh berlaku. Sebenarnya riwayat itu tidak ada khilaf dari segi riwayat. Tak ada khilaf dari segi riwayat tu. Riwayat dari segi mana? Matan hadis tu. Kerana matan hadis tu dia melibatkan kes yang berlain dia. Sebab contoh ni bincang tu bab pakaian. Bab pakaian gini Nabi pakai tai ni gini. Misalnya, betul? Contohnya, ada sahabat kata ubai Nabi ni ada sini ya. Ada sahabat Nabi sebut ni ubai Nabi ada sini ya. Ada juga. Tapi setengah kata ubai Nabi di atas hubung-hubung ni. Setengah kata ubai Nabi ni aku tengok dekat aku bila tak lebih 20 nela. Lepas tu semua macam-macam. Lagu mana hadis? Tak kena kata sahabat pelawak. Sahabat ni dia tengok tu masa Nabi pakai serban, dia nampak sini. Bukan sahabat. Hak ni pula tengok masa hadis Nabi, masa Nabi pecah itu nampak sini. Dia sebut hak dia nampak. Hak dia sebut dia nampak. Hak akhir sekali sebelum Nabi wafat adalah ke sini, ada sikit sini, tapi tidak semua. Sehingga dalam kitab Syama'il sebut Nabi bila dia pakai minyak, setengah-setengah ubai dia tak nampak, kerana kilauan minyak tu jadi menghilangkan warna putih. Sebab dia putih tak jelas. Maknanya Nabi ni berubai tidak banyak. Kita ni kalau mau naik puluh kadang pak kening dah. Nak bilang rambut hitam tak ada dah. Kena bilang hitam pula, tak boleh bilang rambut putih tu. Tapi Nabi tidak. Umur Nabi 3 Nabi wafat dekat ada tak banyak ubai Nabi dalam kitab Syama'il. Tapi ada. Waktu ada. Begitulah kih ni kita kena tengok dalam konteks tu. Tu khilaf. Tapi kukuk mana pun sebenarnya pendapat yang kuatnya kata boleh. Boleh tu. Boleh. Kemudian dia bahas lah, jarak panjang dia bahas sini kata-kata ni. Saya tidak nak baca semualah. Cuma saya buat kesimpulan itu berdasar apa yang saya baca. Dia bincang satu-satu hadis. Setiap hadis dia bincang. Panjang lah. Patutlah 42 jilid pun kita baca pun letih. Nak ayat. Jadi nak ayat semua kau letih. Lepas tu ayat pun rasa boleh tak habis ni. Baik, cuba tengok tajuk dia buat ni. Muka surat. Cuba buka surat 199. Mana ada kita? Jauh dia begini. Langgar paruk tu. 199. Saya nak ayat ni perbincangan. Dia tadi kita sebut dah bagaimana pandangan seorang ahli bahasa di kalangan sahabat Anas bin Malik bahawa khuf ini tidak semestinya kulit. Dia bincang khusus pula secara detail. Bayanu annal jawraba ma'ruf fil lughah wa syar' la sabil ila sarfi ila ghairil ma'ruf. Bila sebut tentang jawrab, orang panggil stocking ni, jelas dia macam mana. Yang mana di sini dia bincanglah berkenaan dengan khuf tu apa maksud. Maknanya bila sebut jawrab dia juga termasuk dalam khuf. Mengikut bahasa Arab. Bincang panjang pula. Kemudian tajuk seterusnya, perbincangan khusus berkenaan dengan riwayat menyapu khuf di atas dua stocking. Bukan khuf seperti mana kita faham. Stocking dibuat daripada benar tu. Dari kalangan sahabat, riwayat sahabat. Mana bukan kata Mughirah saja, bukan. Riwayat lain pun ada.
Bukan riwayat daripada Mughirah bin Syu'bah saja. Khasani riwayat Mughirah bin Syu'bah dipertikar tu kerana atas rasa Abi Qais itu. Atas rasa Abu Qais itu. Sebabnya Mughirah bin Syu'bah ni ada dia riwayat daripada orang lain, riwayat tentang Nabi sapu khuf. Itu riwayat orang lain. Tak ada Abi Qubais. Tiba-tiba Abi Qubais seorang hak dia ambil daripada Huzai kan depan tu. Itu saja sebut atas stalking. Baik, tak ada ke? Baiklah, kita tolaklah kata hadis tu dhaif lah. Tak ada ke riwayat dia kalangan sahabat? Dia mari. Dia mari sini riwayat dia kalangan sahabat. Lepas tu dia mari pula sahabat ni hak tokoh pula. Hak tokoh sahabat. Maru ya an a'lami sahabat. Hak tadi sahabat secara ni hak tokoh pula. Lepas tu sebut pula sini di kalangan tokoh sahabat dan tabi'in lah. Mereka mengatakan harus sapu di atas jawrab, dan mereka pakai stokin tu jawrab ni, stokin raqiqai, nipis ya stokin tu. Sahabat pun amal gitu. Stokin nipis. Sebab kita orang pakai ni, mana ada orang pakai stokin tebal kasutnya sakit kaki lah. Yang panas. Dah, kita pakai nipis tu. Kalau stokin bola tu tebal lah. Stokin nipis pun boleh. Dia mari riwayat sini. Pakai kasut lagi, stokin lagi kasut. Pakai sapu gitu. Kasut tak pecah kasut-kasut. Sahabat buat ada sini. Jadi boleh tengok lah. Baik, cuba saya nak baca dah sikit. Qala al-Imam An-Nawawi fi Syarh al-Muhadzab. Kata Imam Nawawi dalam Syarah Muhadzab, tokoh-tokoh dalam mazhab Syafi'i telah menceritakan daripada Umar, Ali radhiyallahu anhuma bahawa harus sapu stoking walaupun nipis, wa in kana raqiqan, walaupun stoking itu nipis. Siapa dia kata ni? Sayyidina Umar, Sayyidina Ali. Imam Nawawi sebut tokoh besar dalam mazhab Syafi'i ni. Lepas tu dia buat marilah. Wa haqauhu an Abi Yusuf wa Muhammad wa Isa wa Dawud. Dan telah menghikayatkannya ni cerita ni. Hak kata Sayyidina Umar, Sayyidina Ali ni boleh sapu di atas dua stokin walaupun nipis ni. Abu Yusuf, Muhammad Ishaq dan Daud wa Daud. Ni pun sebut juga cerita ni. Kemudian Imam Nawawi kata wahtajja man abahu wa in kana raqiqan bi hadits al-Mughirah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mas'ala jawrabayhi wa na'layhi. Orang yang mengharuskan sapu di atas stokin walaupun nipis, mereka berhujah dengan hadis Mughirah. Hadis ni lah kita baca sana. Dan juga sapu dengan atas kasut tu, hadis tu juga. Dan juga mereka berhujah dengan hadis Abi Musa yang seumpamanya, yang menyebut kata keharusan sapu di atas stokin dan dua kasut. Hadis tu marfu'. Gitulah. Jadi maknanya boleh lah. Boleh, mana harus. Kalau kita tak si buat apa. Cuma lah yang boleh. Jadi kalau kita tengok orang buat, jangan kata apalah. Jangan pula kata ni mari mana pula ni nak. Macam-macam kata tak boleh. Dia mau tak pecah kasut. Kita jumpa dah ke sebelum ni. Sayyidina Ali, kita jumpa dah hadis. Sayyidina Ali bila dia nak ambil air semaya, dia ambil semaya, dia sapu di atas kasut dia sekali. Lepas tu bila nak masuk dalam masjid nak main, dia pecah kasut. Sayyidina Ali tu kita jumpa dah sebelum ni. Sayyidina Ali tu. Jadi sebab tu dia bincang panjang ni. Akhir sekali dia buat kesimpulan di ujung tu. Dia kata isu ni sebenarnya khilaf mu'tabar. Kalau buka muka surat 209 tu, 209 tu sebut khusus riwayat daripada Imam Syafi'i dan tokoh-tokoh besar dalam mazhab Syafi'i tentang keharusan menyapu di atas dua stoking. Bicara khusus pula tu, muka surat 209 tu. Bicara pula. Maknanya boleh lah. Boleh. Tu gitulah mudahnya. Lepas tu kalau nak detail, lepas tu dia mari pula setiap mazhab ni, mazhab lain, mazhab Hanafi, mazhab Hanbali, Imam Ibn Rushdi, mari semua tu habis licin. Mazhab Zahiri habis bincang. Apa ni? Hati-hati tak? Sekarang perkara ni merupakan satu keperluan kepada kehidupan manusia. Dia kira satu keperluan. Jadi makna kalau kita dalam keadaan tidak mahu tangga ke stokin pun boleh. Ini satu kemudahan. Khususnya zaman sahabat dulu bila pergi nak pecah tu lah, payah kalah tu. Gitulah. Tu kita ni di ujung tu dia kata mana? Dia kata ja'alanallahu min ibadihi syakirin wa faqihna fid din wa hasyarna ma'al ladina an'ama
alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin. Dia bijak. Sebab apa dia buat gitu? Sebab dia kata dalam bab ni kata kita kena terimalah, ambil lah. Kena ambil lah dia kata. Sebab hak pokok tu orang panggil syakirin, orang panggil faqih fiddin, orang panggil nabi siddiqin syuhada. Pokok tu ya kata boleh tu. Jadi maknanya kita terimalah. Gitulah Walaupun kuku mana pun, secara hakikatnya kita kena terimalah bahawa kes ni berlaku pro kontra di kalangan ulama. Gitulah. Jadi ini sebagai untuk menyatakan, dalil ini sebagainya menyatakan khilaf dari segi haruh ataupun tidak. Begitulah. Baik, seterusnya kita ambil satu tajuk lagi, bab yang 98 tu. Jadi saya daripada dulu masa belajar Maulana pun kita pergi boleh. Memang boleh. Tak sih tak apa. Haruh. Kita mudah aja lah. Ini pengalaman saya sendiri lah. Kita kadang-kadang kita pergi daripada seminar, kita nak pakai kasut ke apa no. Kita nak ambil wuduk. Saya tengok tempat wuduk tu kotor. Ini pengalaman saya sendiri lah. Sini kita boleh pakai. Kita pergi dengan kasut-kasut gitu, ambil semaya, pakai bergerok atas kasut tu, dengan stokin. Tapi kena jagalah syarat masa nak pakai kasut, pakai stokin tadi tu. Kalau nak basuh tu cari beldi tak ada. Memang kita ada pengalaman tu. Kotor tu bukan kotor najis. Kotor tu maknanya bukan kotor najis. Kalau kotor najis tak boleh petai lagi lah. Sebab tu nya mana kita kata nak pecak tu basuh tak tergamuk setengah-setengah tu. Tapi tu ya tempat air adanya kadang-kadang tu. Kita pakai gitu. Jadi sebenarnya mudah bila kita tahu. Tak tama-tama kita musafir pula. Bila anak kita tengok anak dia tak ngaji nasai. Dia kata tak ada ngaji di sekolah ustaz ayat gini. Budak dia lima kan. Kata boleh apa ni? Kata boleh. Buat lepas tu kita kira lepas ni. Buat. Kadang-kadang dia kata tak sih, kata dia nak pecah tu pecah. Dia tak sih muka ustazah dia ayat taklih ni. Dia tak sih. Tak apa. Muka bagi haruh ya, bukan kata nak pasal dah. Tapi bagi saya nya kadang-kadang boleh kita buat sebab pandangnya. Nak gitulah. Muka Nabi pun ada buat kalau dia gini tak. Kaedah dia mudah. Ni bab ambil air semaya ni. Bab ambil air semaya, bukan bab kecil-kecil ni. Tak mungkin sahabat Nabi akan buat kalau dia tak tengok Nabi buat. Sebab ni kalau betul dia buat atas bid'ah dia tu, macam mana mungkin dia sanggup gadai dia punya ibadat jadi tak sah kan? Kalau kita kata tak boleh tak sah, mana sahabat tu benar. Bagaimana dengan semaya dia? Dah tak sah dia punya wuduk dia. Kalau kita kata tak boleh, itulah masalah tu. Jadi kalau kita tak buat apa tak apa gitu. Saya pun mula baca tu mana ya bicara panjang kena ni. Dia nak ayatnya perkara ni dia menjadi perdebatan dulu. Dia menjadi fitnah pada setengah-setengah orang yang tak tahu tu. Dia sebut dalam ni. Sebab tu kena jelas. Baik. Bab yang ke-98, bab tauqid fil masih 'alal khuffain lil musafir. Bab tauqid, yakni penentuan waktu, kadar waktu untuk sapu di atas dua khuf bagi orang musafir. Jadi kita boleh sapu atas khuf ni berapa kali, berapa lama, berapa hari. Dia bincang sini. Sebenarnya bab ini Imam Nasai kemukakan untuk menunjukkan bahawa menyapu di atas dua khuf bagi orang musafir itu dia ada waktu dia, tidak boleh sebebas-bebasnya. Dia ada waktu dia. Gitu. Okey, cuba tengok hadis yang ke-126. Wa bi qala akhbarana Qutaibah qala hadatsana Sufyan an Asim an Zirr an Safwan ibn Assal قال رخص لنا النبي صلى الله عليه وسلم إذا كنا مسافرين ألا ننزع خفافنا 3 أيام ولياليهن. Hadis yang kedua iaitu hadis yang 127. Wa bi qala akhbarana Ahmad bin Sulaiman ar-Ruhawi qala hadatsana Yahya ibn Adam qala hadatsana Sufyan ats-Tsauri wa Malik bin Mighwal wa Zuhair wa Abu Bakr bin Ayyash wa Sufyan bin Uyainah an Asim an Zirr qala sa'altu Safwan ibn Assal عن المسح على الخفين فقال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرنا إذا كنا مسافرين أن نمسح على خفافنا
wala nanzi'aha 3 ayyam min gha'itin wa baulin wa naumin illa min janabatin. Imam Nasa'i dengan sanad yang telah meriwayatkan hadis ini daripada Safwan bin Asal. Safwan bin Asal ni hadirat seorang sahabat Nabi. Dia inilah antara yang dituduh berzina dengan Aisyah tu. Safwan ni. Dia ni kalau dalam kitab lain ni Safwan ni asal kalau zaman Nabi tu popok munafik lah. Tapi dalam kitab Syiah dia kata bukan Safwan saja. Talhah berzina juga dalam perjalanan nak pergi ke Sana'a. Dua orang sahabat Nabi berzina dengan Aisyah. Na'udzubillah min zalik. Kita dengar pun di belum hadirat. Syiah ni dalam kitab tafsir tu. Jadi riwayat daripada Safwan bin Asal, kata beliau, Rasulullah Nabi SAW telah memberi kelonggaran kepada kita apabila kita berada dalam keadaan orang musafir, yakni kita bermusafir, kita tidak perlu Allah nanzi'a, makna kita tidak perlu menanggalkan khuf-khuf kita selama 3 hari 3 malam. Maknanya dalam tempoh 3 hari 3 malam tu kita boleh sapu di atas khuf. Ni kemudahan untuk musafir, kata Safwan bin Asal. Dalam hadis yang kedua, iaitu hadis 127, juga daripada Safwan bin Asal, cuma ni dalam bentuk hadisnya Zir dia tanya. Zir kata, aku tanya Safwan bin Asal tentang menyapu 2 khuf. Maka Safwan jawab, ya Rasulullah SAW pernah menyuruh kami apabila kami bermusafir, suruh kami supaya kami sapu di atas khuf-khuf kami. Tak perlu dan tidak perlu kami menanggalkannya selama 3 hari. Selama 3 hari. 3 hari kerana batal wudu dengan sebab buang air besar, buang air kecil, ataupun buang kerana tidur, kecuali kerana junub. Kalau junub tali. Misalnya 2 hari dia pakai tiba-tiba junub, tali. Dia kena start semula. Dia kena sesama di junub dulu, kemudian dia kena buat semula seperti yang kita maklum lah, bila nak pakai khuf apa yang perlu kita buat. Kena ambil wudu, basuh kaki tu. Gitu maksudnya. Jadi baik. Ini kadar lah. Kadar dia. Baik. Jadi hadis ni sebenarnya kedudukan dia lah. Kalau nak tengok, boleh tengok pada muka surat 223 tu, 223 tu. 223 situlah. Dia bahas satu-satu ni hadis riwayat ni, cuma saya tidak bincanglah situ. Kalau nak baca sendiri. Cuma tengok muka surat 223 bagi ada kitab ni, Masailu tata'allaqu bi hadis Safwan bin Asal radhiyallahu anhu. Saya ringkaskan beginilah. Sebab perbincangan ni pun panjang juga, saya ringkaskan begini. Baik. Hadis ni sebenarnya kedudukan hadis ni semuanya riwayat daripada Safwan belaka ni. Kedua-duanya adalah riwayat daripada Safwan bin Asal. Riwayat daripada Safwan bin Asal. Jadi hadis ni setengah ulama dia mempertikaikan hadis. Setengah ulama dia pertikaikan hadis. Kalau kita tengok sini disebut huwa hadithun sahih bi syawahidi. Muka surat 223. Mana ada kita Al-mas'alatul ula fi darajati huwa hadithun sahihun bi syawahidi. Qala al-Hafiz fi at-Talkhis, qala at-Tirmizi an al-Bukhari hadithun hasan wa sahhahu at-Tirmizi wal Khattabi wa madaruhu indahum ala Asim bin Abi Najud an Zir bin Hubaysh anhu. Seterusnya lah. Ringkasnya begini. Jadi hadis ni sahih dengan ada bantuan daripada hadis lain. Ada syahid dia, syawahid dia. Gitu. Hafiz Ibn Hajar sebut dalam kitab dia Talkhis, dia kata Imam Tirmizi kata dia ambil daripada Imam Bukhari. Imam Bukhari menilai hadis ni hadis hasan. Imam Bukhari nilai hadis ni hadis hasan. Mengikut siapa? Mengikut Imam Tirmizi. Jadi kalau hadis hasan boleh lah. Imam Tirmizi kata hadis ni sahih. Khattabi pun kata gitu juga. Walaupun ada setengah-setengah ulama dia pertikal, tapi kukup mana pun Imam Bukhari sendiri pun kalau mengikut Imam Tirmizi dia kata hadis hasan. Jadi kukup mana umumnya ulama sebut, kalau kita baca semua ni, mana hadis ni boleh dijadikan hujah. Mana boleh lah. Gitu.
Banyak dia orang mari ni sandal dan syawahid dia tu, syawahid dia yang menyokong hadis ni. Gitulah. Jadi 3 hari 3 malam. Cumanya tak ada kita nak itu ni. Apakah 3 hari 3 malam tu? Mana tak ada khilaf di kalangan ulama, ada khilaf lagi tu. Kita semua tak ada lah malam ni. Cuba tengok muka surat 232 tu, at-tauqid fil masih 'alal khuffain. Maknanya waktu yang waktu yang boleh untuk sapu di atas 2 khuf. Jadi kalau kita bincang semua ni sebenarnya menyapu khuf ni dia masih ada khilaf lagi kira-kira ni. Masih ada khilaf lagi. Tetapi kira-kira pendapat yang kuatnya ni lah 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Kalau dalam keadaan tidak musafir, sehari semalam. Gitu. Walau bagaimanapun molek juga kita tahu. InsyaAllah minggu depan ni kita bincang lah. InsyaAllah kita bincang hadis ni lagi. Cuma khilaf-khilaf dia molek. Itu tahu, sekadar nak tahu. Saya tidak nak baca semua. Saya akan buat sinopsis lah, ringkasan. Kemudian perbincangan itu akan dilanjutkan lagi pada muka surat bab yang ke-99, at-tauqid fil masih 'alal khuffain. Begitulah kan. Wallahu a'lam. Kita berhenti setakat itulah dulu. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.